Johor bakal mempunyai satu lagi terminal feri antarabangsa yang dibangunkan di Desaru Coast yang dijangka siap Jun tahun hadapan. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam rangka kerjanya ke negeri itu bermula semalam sempat meninjau tapak baharu feri berkenaan pada Ahad. Terdahulu, Muhyiddin yang tiba kira-kira jam 3.15 petang diberi taklimat pembangunan bersepadu sektor pelancongan di Desaru oleh Pengarah Urusan Khazanah Nasional Berhad, Datuk Syahril Reza Rizwan. Terminal feri berkenaan akan dilengkapi dengan kompleks imigresen, custom dan kuarantin CIQ. Dengan adanya terminal baharu itu, ia bakal menjadikan Johor mempunyai pintu masuk yang ke-16. Pembangunan itu sebahagian projek Desaru Destination Resort dengan kos 4.5 bilion ringgit.